Rasulullah SAW ni dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj dia perlihatkan tentang Masjid Al-Aqsa kan, sehingga dia boleh menggambarkan berapa pintu dan sebagainya ya. Tapi dia tidak pernah menjejakkan kaki. Namun Isra' dan Mi'raj itu adalah satu mukjizat ya, bahawa Nabi ni dipindahkan bukan saja dengan ruh tetapi juga dengan jasad. Berarti Rasulullah sama juga dengan Nabi yang sebelumnya, sebagaimana yang disebut dalam sebuah hadis, tidak ada satu inci pun daripada bumi Al-Aqsa ini yang tidak pernah dijejak oleh Nabi, yang tidak pernah dinaungi oleh sayap para malaikat. Berarti Rasulullah pun tergolong di dalamnya. Bahkan kita tengok bagaimana pada malam Isra' tu Nabi mendirikan solat di Masjid Al-Aqsa. Dan ini solat ni bukan dengan ruh saja, tapi ruh dan jasad. Dan di belakangnya berdiri semua Nabi-Nabi yang pernah diutus. Ada ulama menganggarkan sekitar 300,000 ataupun lebih. Dan kalau kita tengok perkarangan Masjid Al-Aqsa tu boleh memuatkan dekat 500,000 orang. Berarti pada malam tersebut penuh ya, masjid ini berdiri para Nabi dan Rasul menjadi makmum kepada Rasulullah yang menjadi imam di Masjid Al-Aqsa. Jadi walaupun dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ya, yang merupakan satu mukjizat, sebenarnya Nabi telah hadir di Masjid Al-Aqsa dengan ruh dan jasad. Dan sudah tentu keinginan ataupun hasrat untuk memakmurkan Masjid Al-Aqsa ini ada di dalam jiwa Rasulullah SAW dan jiwa para sahabat. Sebab Rasulullah menceritakan dengan detail tentang rupa bentuk masjid ini untuk menjawab beberapa persoalan Abu Jahal ya, yang mempersoalkan ataupun mempersenda Nabi. Maka Nabi sebut kabilah-kabilah yang datang daripada Baitul Maqdis, kemudian menggambarkan kedudukan masjid dengan setepatnya, pintunya berapa, diberikan gambaran itu di hadapan Nabi, kerana dia memang telah menziarahinya dengan roh dan jasad. Itu kita jangan lupa ya. Jadi ada beberapa peristiwa yang perlu dirakamkan, perlu diketahui oleh umat Islam. Dalam peperangan Tabuk ya, di saat pulang ke Madinah, Rasulullah sedang berehat dalam kemahan, dipanggil seorang sahabat yang bernama Auf bin Malik radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang memang tidak terkenal. Itu menunjukkan dia muda, seorang pemuda. Dipanggil oleh Nabi dalam keadaan sedang berehat. Wahai Auf, hitung 6 perkara. Apa dia? Yang pertama, aku wafat. Yang kedua, Masjid Al-Aqsa dibebaskan. Dan adalah pandangan-pandangan masa depan yang lain seperti penyakit, wabak yang berjangkit, harta melimpah ruah dan sebagainya. Tapi kita fokus yang pertama dan yang kedua, iaitu wafatnya Rasulullah SAW, kemudian Masjid Al-Aqsa dibebaskan. Ternyata ya, selepas wafatnya Rasulullah SAW, 4 tahun selepasnya Masjid Al-Aqsa dibebaskan pada tahun 636. Menjadi kenyataan. Dan kita tahu bila setiap kali Nabi berpesan, pesan-pesan ini adalah suatu gambaran masa depan. Kemudian yang keduanya, untuk membangkitkan rasa cinta dan rasa rindu kepada Masjid Al-Aqsa, Nabi sebut kepada seorang sahabat yang juga mungkin kita tidak pernah mendengar sahabat ni, Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Wahai Shaddad, dia kata, dengan izin Allah Masjid Al-Aqsa akan dibebaskan dan engkau akan menjadi imam di situ ya. Dan memang menjadi kenyataan apabila Masjid Al-Aqsa dibebaskan, Baitul Maqdis dibuka, maka orang yang pertama dilantik menjadi imam adalah Shaddad bin Aus, sehinggalah keturunan dia terus menjadi imam sehingga berkurun-kurun lamanya. Demikianlah barakahnya Rasulullah apabila dia membicarakan tentang Masjid Al-Aqsa. Dan jangan kita lupa bahawa Nabi SAW juga pernah telah mewasiat dan mewakafkan Al-Khalil kepada Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu, yang juga merupakan seorang sahabat istimewa. Dialah penduduk pertama rakyat Palestin yang masuk Islam ya. Yang mana Nabi ketika hayatnya telah mewakafkan tanah ini, Al-Khalil, ataupun pada hari ini Hebron disebut oleh Israel. Sebab itu wajarnya kita menyebut nama-nama tempat di bumi Palestin ini berdasarkan kepada nama-namanya yang asal ya. Seperti Hebron, nama sebenarnya adalah Al-Halil. Kenapa Al-Halil? Kerana di situ ada Masjid Ibrahimi. Di situ adanya makam Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sebab itu dinamakan tempat itu Al-Halil, dan masjid itu Masjid Ibrahimi, yang malangnya pada hari ini sudah dikuasai oleh Zionis Israel dan menjadi tempat ibadah mereka. Jadi kita lihat bagaimana dokumen mengisytiharkan wakaf ini disaksikan oleh sahabat-sahabat besar, antaranya Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, dan ianya tertulis dan tersimpan di Turki pada hari ini.
Dokumen itu menunjukkan wajar, ya, bukan saja Baitul Maqdis tapi seluruh bumi Palestin, yang mana salah satu daripadanya iaitu Al-Halil adalah merupakan tanah wakaf kepada sahabat yang bernama Tamim bin Aus Ad-Dari dan keturunannya pada hari ini. Inilah bentuk pencabulan-pencabulan yang perlu kita tebus kembali, yang merupakan satu warisan kepada umat Islam.